Apa khabar kawan-kawan semua? Ha, sihat? Alhamdulillah. Saya Akmal Nazri. Boleh ya panggil saya Abang Akmal? Ha, kawan-kawan, macam mana tadi? Sedap tak suara Abang dan juga Cikgu Alfian? Ui, mestilah sedap. Ha, okey, selamat datang ke prasekolah. Dan saya pasti kawan-kawan semua dah tahu dah kan? Ha, Cikgu tu saya selalu nampaklah Abang Akmal. Ha, ini dia. Tak lain tak bukan kita bersama dengan Cikgu Alfian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah ceria hari ini kita, Cikgu. Mestilah. Kita mesti gembira di sekolah. Cantik, Cikgu. Ha, Cikgu, sebenarnya kan saya dan juga kawan-kawan dekat rumah pun tertanya-tanya hari ini kita nak belajar apa sebenarnya? Adakah kelas muzik, Cikgu? Ha. Okey. Tentunya murid-murid di rumah pun tertanya-tanya kita nak belajar apa hari ini kan? Betul. Jadi macam yang dapat kita lihat di skrin, kita akan belajar gembira di sekolah. Okay. Kita akan berfokus kepada kemahiran mendengar dan bertutur. Ah, Cikgu, saya nak tahu juga lah kan objektif pembelajaran kita hari ini kan dalam gembira di sekolah. Selain daripada kita orang cikgu cakap tadi, kita ada nyanyi, mendengar sampai bertutur, apa lagi yang kita akan orang kata selami di dalam mata pelajaran hari ini? Wah. Okay. Apa yang akan kita selami hari ini bersama dengan murid-murid di rumah adalah kita akan membantu dan membimbing murid-murid untuk memberi arahan dan mendengar arahan secara bertata susila. Mesti kawan-kawan semua nak tahu kan, ha, cara bertata tu sila tu macam mana? Ah, nanti kejap lagi Cikgu Alfian dan juga Abang Akmal akan bantu anda semua. Cikgu, dengan kata cikgu pun nak menunjukkan sesuatu, cikgu kan, dekat belakang tu, betul cikgu? Betul, ada banyak yang akan kita pelajari. Aha, mungkin cikgu boleh tunjuk sikit yang belakang tu. Wah, nampak cukup ceria cikgu. Gembira di sekolah cikgu. Betul. Okey, kalau nampak juga inilah kau dekat atas meja cikgu tu, nampak ada kawan-kawan kita juga. Diorang pun tak sabar cikgu. Saya pun tak sabar, kawan-kawan kat rumah pun tak sabar. Aib, nanti dulu kita nak berhenti rehat dulu, boleh ke cikgu? Boleh. Dan jangan ke mana-mana sebab lepas ni kita akan gembira di sekolah. Selepas ini dalam prasekolah. Jangan ke mana-mana. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan prasekolah bersama dengan saya, Abang Akmal. Okey, tadi sebelum kita berhenti rehat kan, ha, Cikgu Alfian ada beritahu kepada kami semua dan juga kawan-kawan dekat rumah yang mana hari ini cikgu nak sentuh mengenai tata tusila. Ada kawan-kawan yang bertanya kan, alamak Abang Akmal, tata tusila tu apa maksud dia, cikgu? Ha, apa maksud tata tusila? Okay. Tapi sebelum tu kita betulkan dulu perkataan sepatutnya, iaitu tata susila. Ha, tata susila. Ada macam susah nak cuba kan? Ya, susah. Okey, kita sebut perlahan-lahan. Okay. Tata susila. Tata susila. Mungkin bila kita sebut perkataan tata susila ni, dia macam tak biasa dengar kan? Ataupun susah kita nak sebut. Okay. Jadi perkataan yang lebih mudah ialah dengan baik ataupun dengan sopan. Itu maksud dia. Itu maksudnya. Okey, cikgu, jom kita mulakan kelas kita. Ramai kawan-kawan kita tak sabar dah ni, cikgu. Betul. Okey, jadi sebelum kita mulakan, cikgu nak kongsikan sedikit apa yang dimaksudkan dengan bertata susila ketika memberi respon ataupun menjawab respon daripada orang lain. Okay.
Okey. Contohnya cikgu, bila Cikgu Alfian bagi soalan dekat Akmal, macam mana Akmal nak jawab soalan tu dengan baik ataupun dengan bertata susila? Okey. Yang pertama, kita lihat muka ataupun wajah orang yang kita ajak bercakap. Okey. Kalau contoh Cikgu Alfian nak cakap dengan Akmal, dengan Akmal, Cikgu kena tengok muka Akmal. Dan juga mata Cikgu. Ya, Eye contact. Okey, kemudian semasa seorang sedang bercakap, seorang lagi kena dengar dengan fokus. Kalau dalam kelas, Cikgu Alfian tengah mengajar, murid-murid kena dengar. Tak boleh bercakap bising kan. Okey. Dan yang ketiga, bila kita jawab soalan, kita kena jawab dengan suara yang jelas. Tak bolehlah cikgu tanya, "Okey, apa khabar murid-murid?" Takut atau malu-malu pula. Tak boleh macam tu kawan-kawan. Okey. Jadi, kita nak ajar murid-murid semua hari ini supaya dapat memberi respon dengan baik dan juga dengan bertata susila. Okey. Jom kita lihat paparan yang pertama. Baik. Okey. Kita lihat apakah bentuk-bentuk ucapan yang selalu digunakan di prasekolah ataupun di mana sahaja. Baik. Okey, yang pertama sekali, selamat sejahtera. Baik. Selamat sejahtera ni ucapan umum. Betul. Okey, kita boleh gunakan untuk orang yang beragama Islam, yang bukan beragama Islam. Nak kata kalau boleh dikatakan, selamat sejahtera ni adalah ucapan yang boleh meliputi semua bangsa di Malaysia. Betul, cikgu. Kalau cikgu bagi ucapan selamat sejahtera kepada Akmal, agak-agak apa jawapannya? Semestinya cikgu, saya juga akan memberi selamat sejahtera juga kepada cikgu. Ya, betul. Itulah sepatutnya bila kita jawab ataupun bila ada orang bagi ucapan selamat sejahtera, kita jawab selamat sejahtera. Ya, cikgu. Lagi baik kalau macam cikgu Alfian bagi ucapan selamat sejahtera Akmal. Ya. Akmal jawab selamat sejahtera cikgu Alfian. Itu yang dimaksudkan dengan bertata susila dengan baik. Okey. Kita lihat slide yang kedua. Okey. Okey. Selamat pagi. Selamat pagi ni kita ujarkan ataupun kita ucap pada waktu pagi. Pagi sahaja. Kita tak ucap selamat pagi pada waktu tengah hari, apatah lagi waktu malam. Betul. Sebab waktu-waktu tersebut ada ucapan yang kita fokuskan ataupun kita khususkan. Kalau situasi pada waktu pagi, kita jawab juga dengan selamat pagi. Pagi, betul. Ya. Okey. Kalau cikgu bagi Akmal ucapan selamat pagi Akmal. Ya, cikgu. Agak-agak Akmal kena jawab apa? Saya akan jawab selamat pagi, cikgu. Betul. Tepat sekali. Bila pada waktu kita gunakan pada waktu pagi, maka kita akan gunakan selamat pagi. Kalau tengah hari pula. Ya. Kalau tengah hari cikgu. Kita nak guna apa? Takkanlah selamat pagi juga cikgu kan? Okey, jom kita lihat paparan. Kalau waktu tengah hari, kita akan gunakan selamat tengah hari. Ya. Kalau kita tahu siapa yang beri ucapan kepada kita, contohnya selamat tengah hari Cikgu Alfian. Okey, kita yang jawab atau murid-murid yang jawab, dia akan balas juga dengan selamat tengah hari. Okey, cikgu nak dengar Akmal ucapkan selamat tengah hari kepada Cikgu Alfian. Ya, Cikgu Alfian. Selamat tengah hari Cikgu Alfian. Selamat tengah hari Akmal. Ya, minta maaf cikgu, dekat sini tidak ada selamat tengah hari cikgu. Tak apa. So kita nak lihat kemahiran Akmal selain daripada menunjuk aksi, memberi ucapan. Okey, murid-murid dekat rumah pun boleh sama-sama dengan Cikgu Alfian dan juga Abang Akmal untuk membuat ujaran ataupun menyampaikan ucapan selamat tengah hari, selamat pagi dan sebagainya. Okey, seterusnya kita lihat ucapan seterusnya ialah selamat petang. Kalau selamat petang ni agak gila kita guna kan? Selalunya apabila keadaan dah petang lah cikgu dah kan? Petang, mungkin masa dalam pukul 5 petang, 6 petang macam tu cikgu. Betul. Okey, kalau selamat pagi ni kita selalu gunakan dekat dalam kelas. Betul. Dalam bilik darjah. Di prasekolah, pagi-pagi cikgu masuk ataupun kita jumpa sesiapa sahaja kawan-kawan, kita akan gunakan selamat pagi cikgu. Waktu tengah hari pun sama. Tapi selalunya waktu petang ni kita dah tak ada di sekolah. Kita selalu gunakan bila kita jumpa rakan-rakan dekat luar kan. Ataupun mungkin kelas tambahan waktu petang cikgu. Betul. Masa kita bermain dekat padang. Tapi sekarang mungkin kita dah kurang bermain di padang. Betul. Jadi kita mungkin berkomunikasi dengan jiran sebelah rumah kita kan. Ataupun semasa kita menghubungi melalui telefon kan. Kalau situasi ataupun waktu petang, maka kita gunakan selamat petang. Okey.
Pagi sudah. Tengah hari sudah. Petang pun sudah. Jadi kita lihat seterusnya. Selamat malam. Selamat malam ni agak-agaknya bila kita gunakan kataan selamat malam. Ini cikgu rata-ratanya mungkin ada murid-murid mengucapkan selamat malam ini dekat ibu bapa sebelum dia nak tidur ke ataupun mungkin dekat kawan-kawan dia ke atau mungkin adik-beradik yang lain dia akan cakap Mommy, selamat malam. Wah, betul. Okey, selamat malam ni dah tentulah kita akan gunakan pada waktu malam. Maksudnya kita akan gunakan sebelum tidur. Betul. Ha, kita dah masuk bilik tidur kan? Dalam masuk bilik, kemudian baring atas katil, sebelum kita tutup lampu macam doa nak tidur tu, kita selalunya akan ucapkan selamat malam dekat ibu bapa kita. Cikgu nak dengar Akmal bagi ucapan selamat malam untuk ibu. Untuk ibu cikgu Boleh? Tadi saya dah sebut dah cikgu. Okey, sekali lagi dengan bertata susila ataupun dengan baik. Okey. Boleh cikgu. Ibu, terima kasih. Saya nak tidur dulu ya. Selamat malam. Wah, kalau cikgu lah jadi ibu ataupun ayah Akmal. Wah, sejuknya perut mengandungkan Akmal. Cikgu, selamat malam. Selamat malam. Semoga mimpi yang indah-indah. InsyaAllah. Okey, itulah kegunaan ataupun ucapan yang akan kita gunakan pada waktu-waktu yang tertentu. Okey, waktu pagi kita gunakan selamat pagi, waktu tengah hari kita gunakan selamat tengah hari, waktu petang selamat petang, waktu malam selamat malam. Oi. Okey, jom kita lihat yang seterusnya. Okey. Dah habis lagi cikgu. Jumpa lagi. Okey cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu. Okey, tapi sebelum tu bila kita dengar orang kata jumpa lagi, agak-agak apa respon ataupun apa balasan kepada ucapan ni? Kalau jumpa lagi cikgu saya rasa saya akan menjawab dengan terima kasih. Boleh? Betul ke cikgu? Betul. Yeah. Okey, contoh cikgu bagi contoh. Okey. Okey, kalau kita dah nak balik daripada sekolah kan, dah habis, kemudian kita nak ucapkan jumpa lagi. Bila cikgu kata okey jumpa lagi murid-murid. Okay. Sebentar kita balas dengan jumpa lagi cikgu. Jumpa lagi cikgu. Kalau nak tambah dengan terima kasih pun boleh, tak ada masalah. Jumpa lagi cikgu. Terima kasih cikgu. Bye. Cikgu, kalau mungkin kau nak tambah juga jumpa lagi, terima kasih cikgu. Cikgu jaga diri ya. Boleh juga kan cikgu? Boleh. Yang penting macam cikgu kata tadi, bila kita menyampaikan ucapan, kita sampaikan dengan penuh bertata susila dengan baik. Maksudnya nada suara kita ataupun bentuk ucapan kita mestilah bentuk ucapan yang baik, yang sopan. Jangan tinggi suara. Contohnya kita nak cakap jumpa lagi cikgu, jaga diri. Cakap jumpa lagi cikgu, bye, jaga diri. Tak boleh lah kan. Kita kena guna nada suara yang baik, yang sopan. Ya, cikgu. Nampak tak tadi cikgu Alfian dah mengajar kita semua. Betul tak cikgu? Daripada macam mana kita nak bercakap selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang, selamat malam. Sehinggalah kalau kita nak berterima kasih kepada seseorang itu, terutamanya kepada guru-guru, kita boleh cakap terima kasih cikgu, jumpa lagi, jaga diri cikgu. Betul kan? Betul. Ya, cikgu. Cikgu, bolehkah kita berhenti rehat dulu? Boleh. Tapi sebelum kita berhenti rehat, cikgu nak dengar ucapan apa yang paling sesuai dari Akmal? Untuk apa tu cikgu? Tadi kan kita dah belajar. Oh, yang ini. Yeah. Jumpa lagi cikgu. Ya. Yeah. Okey, jumpa lagi kita cikgu. Kita akan jumpa lagi selepas ini dalam pra sekolah. Jangan ke mana-mana. KPM. Selamat kembali ke prasekolah bersama dengan saya Abang Akmal. Kawan-kawan semua macam mana? Baik ke? Mestilah terbaik kan? Okey, tadi cikgu kita dah belajar dah mengenai macam mana kita nak
orang kata bercakap dengan guru ketika pagi, tengah hari kan. Ada selamat pagi, selamat tengah hari dan macam-macam lagi lah. Dan sekarang ini kalau saya dapat lihat, cikgu, banyaknya ni. Ada saya tengok baik cikgu susun semula buku. Ini kita nak belajar apa pula cikgu? Okey, apa yang ada di atas meja Akmal itu adalah antara respon ataupun ucapan yang biasanya digunakan oleh murid-murid, oleh cikgu, oleh kebanyakan masyarakat. Okey, tapi kita nak lihat sama ada ucapan tersebut ataupun arahan tersebut adakah arahan yang bertata susila, baik, yang baik ataupun tidak. Dan untuk tujuan tersebut, pembelajaran hari ini cikgu nak bawakan murid-murid ke satu kawasan, satu tempat yang biasa murid-murid pergi. Okay, jom kita lihat ke mana tu cikgu? Jom ikut cikgu. Terlihat skrin. Okey. Ini dia. Okay. Yang pertama ni ialah kalau kita nampak ada buku agak-agak dekat mana ni? Semestinya kalau saya dapat lihat dekat situ, perpustakaan. Betul, tepat sekali ada perkataan perpustakaan. Perpustakaan ni tempat murid-murid ataupun orang pergi meminjam buku untuk tujuan bacaan. Betul. Kan? Dalam perpustakaan ni orang fokus untuk baca, mencari sumber-sumber, mencari juga sumber, mencari ilmu lah orang katakan di perpustakaan. Jadi kalau dekat perpustakaan, apakah bentuk-bentuk arahan yang sesuai kita berikan di perpustakaan? Contohnya, kalau cikgu kata, cikgu ni kata dengan murid-murid ni ada seorang murid nangis. Cikgu kata dekat perpustakaan, jangan bising. Jangan bising. Okey, kalau cikgu kata jangan bising, agaknya dekat atas meja Akmal tu ada tak perkataan jangan bising yang boleh dikongsikan dengan murid-murid? Ya, ada cikgu. Yang ini. Ataupun tolong senyap. Tolong senyap ataupun jangan bising tu maksudnya sama. Kita tak boleh buat bising. Maksudnya kita kena senyap dalam kawasan perpustakaan. Ya. Okey. Selain itu, apa lagi arahan-arahan yang boleh kita berikan kepada murid-murid di dalam perpustakaan? Semestinya ini cikgu, susun semula buku. Betul, tepat sekali. Susun semula buku, terutama sekali selepas kita meminjam ataupun menggunakan buku. Betul cikgu. Okey, kita lihat paparan seterusnya. Tadi kita dah berada di perpustakaan. Sekarang kita nak berada di dalam kelas. Okey. Di dalam bilik darjah. Okey, kalau lihat ada papan hitam ada, ataupun papan hijau, kemudian ada murid-murid yang nampak sangat teruja. Kan? Tengah memegang pensel. Agak-agaknya, apakah bentuk arahan yang kita boleh berikan kepada murid-murid? Semestinya ini cikgu. Kita nampak murid-murid, dia tengah gembira cikgu. Betul. Kita minta sila duduk murid-murid. Kita nak mulakan sesi pembelajaran kita hari ini. Betul. Kalau kita nampak murid-murid ini sedang berdiri kan? Ya. Yeah. Sedang berdiri. Jadi kita nak bagi arahan kepada murid-murid untuk duduk. Jadi arahan yang mudah untuk difahami dan juga arahan yang bertata susila yang baik yang kita nak gunakan. Contohnya tadi, sila duduk. Okey, agak-agaknya apa lagi bentuk arahan yang boleh kita gunakan semasa di dalam kelas? Saya rasa ini cikgu. Ini maaf cikgu. Maaf cikgu. Okey. Maaf cikgu, boleh tak saya nak pergi ke tandas ke? Betul. Ataupun maaf cikgu, saya nak bertanya boleh? Betul kan? Ya, betul. Okey, ucapan atau maafkan saya, ini memang sangat sinonimlah. Kalau kita nak memulakan ucapan dengan bertata susila ataupun dengan baik. Betul, ataupun kita nak minta tolong ke nak minta tolong. Dia bukan sahaja merujuk kalau kita nak minta maaf. Ya. Contoh macam saya nak pergi tandas. Okey. Saya mulakan dengan maaf cikgu. Izinkan saya ke tandas. Betul. Okey, kita gunakan perkataan-perkataan yang baik untuk memulakan ucapan ataupun memberi arahan. Iya, cikgu. Okay. Jom kita lihat seterusnya. Boleh? Okey. Okey, agak-agak ni dekat mana ni? Ini dekat taman permainan, cikgu. Taman permainan ataupun di kawasan sekolah kita ada padang. Padang, cikgu. Padang. Okey. Kita lihat ada beberapa orang murid-murid dengan cikgu. Ini cikgu prasekolah ni. Betul. Bersama dengan murid-murid di kawasan padang. Okeylah, cikgu nak tanya apa lagi? Okey. Okey, apa bentuk arahan yang sesuai
kita gunakan di di Padang. Ya, semestinya ini cikgu. Ha, ini waktu saya belajar dulu cikgu. Ha, setiap kali waktu mata pelajaran pendidikan jasmani, cikgu akan cakap sila beratur, buat satu barisan. Ha, betul cikgu? Betul. Okey, kenapa kita kena beratur Abang Akmal? Sebabnya kita kena mendisiplinkan diri juga cikgu. Betul. Ha, sebab cikgu juga akan bagi arahan seterusnya. Jadi kalau kita tidak beratur cikgu, macam mana kita nak dapat arahan daripada cikgu? Betul. Okay. Kenapa kita kena beratur selain daripada itu? Untuk memastikan perjalanan kita, pergerakan kita berada dalam keadaan selamat. Betul. Kalau kita tak beratur, kita berlari, kemungkinan kita akan terjatuh, berlanggar dengan kawan-kawan dan sebagainya. Ya, jadi kawan-kawan kita atas meja pun beratur, cikgu. Itulah contoh yang terbaik kan. Ya. Okey. Dan untuk itu, arahan yang sesuai kita berikan kepada murid-murid, sila beratur. Betul. Ada lagi tak contoh arahan? Saya rasa cikgu lah kan. Macam tidak ada cikgu. Tidak ada. Ya. Yeah. Okey. Sebenarnya ada banyak lagi bentuk arahan yang biasanya cikgu gunakan untuk membantu ataupun membimbing murid-murid. Okey, antaranya sebenarnya jangan berlari. Okey, kemudian jangan bising masa berjalan pun tak boleh bising. Jangan tolak-tolak kawan. Jangan tolak-tolak tu penting cikgu. Betul. Okey. Jadi ada banyak ucapan-ucapan ataupun arahan yang cikgu boleh gunakan untuk disampaikan kepada murid-murid, dan murid-murid respon atau murid-murid jawab semula dengan bertata susila. Ni lagi satu cikgu saya jumpa. Sila duduk cikgu. Okey, sila duduk tadi kita boleh gunakan dekat mana? Sila duduk ni tadi dekat kelas, atau juga dekat padang pun boleh juga cikgu, boleh? Kan? Dah buat satu barisan, cikgu pun akan cakap okey sila duduk. Betul. Kalau kita buat bulatan besar kan, sementara cikgu mungkin nak susun peralatan yang digunakan oleh murid-murid, cikgu memberi arahan murid-murid sila duduk. Jadi kita pun duduk dalam keadaan yang sopan, dalam keadaan senyap, jangan tolak-tolak kawan dan sebagainya. Okey, satu lagi. Kita lihat. Agak-agaknya ada bas, ada cikgu, ada murid sedang turun ataupun sedang berada di kawasan di hadapan bas. Agak-agak apakah bentuk arahan yang boleh diberikan oleh guru ataupun oleh murid ni sendiri? Saya rasa ini dia cikgu. Semestinya terima kasih cikgu. Okey, berkemungkinan ni masa situasi murid-murid ni balik daripada sekolah. Cikgu hantar murid-murid sampai ke bas. Okey, murid ni cakap terima kasih cikgu. Tapi kalau sebelum murid ni naik kan, agak-agak semasa murid tengah ramai kat sini, apa bentuk arahan yang boleh diberikan oleh cikgu? Ya, cikgu. Kalau murid itu mungkin dia akan jawab ini dia. Sila beratur. Sila beratur. Jika cikgu kata okey murid-murid sila beratur, maka kita pun beratur. Beratur dengan ikut nilah, jangan berebut. Siapa yang cepat dia di hadapan. Siapa lambat dia di belakang. Jangan tolak. Kalau cikgu bagi arahan, pastikan anda menjawab dengan tata susila. Jangan jawab dah buat silap, dia cikgu. Kalau kita buat silap, kita sepatutnya jawab apa? Minta maaf, cikgu. Ataupun maafkan saya, cikgu. Boleh tak suara tinggi-tinggi? Saya hum dulu, cikgu. Saya fikir. Tak boleh, cikgu. Tak boleh. Jadi suara pun kena sopan. Tak boleh cakap saya minta maaf cikgu, tak boleh saya minta maaf cikgu. Tak boleh lah kita tidak boleh tinggikan suara kepada orang yang lebih dewasa. Sebenarnya kita tak boleh tinggikan suara kepada sesiapa saja. Walaupun kucing, haiwan, walaupun rakan baik kita, walaupun adik-beradik kita, tak boleh tinggikan suara. Di mana sahaja kita berada, gunakan tata susila yang baik. Dan betul. Okey, cikgu, mungkin cikgu boleh buat rumusan apa yang kita semua dah belajar hari ini, cikgu. Baiklah. Apa yang kita telah pelajari adalah berkaitan dengan kemahiran mendengar dan memberi respon. Okey, dengan bertata susila. Okay, yang macam kita dah rumuskan tadi, bertata susila ni maksudnya dengan baik ataupun dengan sopan. Jadi gunakan ucapan dengan bertata susila.
Sekiranya kita menerima ucapan daripada orang lain, jawablah dengan penuh bertata susila. Kemudian ucapan-ucapan tadi kita belajar ada pelbagai bentuk, mengikut masa dan juga mengikut tempat. Jadi lihatlah kesesuaian. Kalau pagi gunakan selamat pagi, kalau petang gunakan selamat petang, malam gunakan selamat malam dan sebagainya. Iya, dan juga mungkin saya boleh tambah sedikit, cikgu. Silakan. Ha, yang mana perkara ini juga kita boleh gunakan sehinggalah kita besar nanti, kan cikgu? Betul. Ha, waktu kita nak minta kerja ke, waktu kita sedang bekerja ke, kita boleh gunakan tata susila ini, betul kan? Betul. Cikgu. Terima kasih cikgu dan juga kawan-kawan dekat rumah semua. Diharapkan apa cikgu Afia yang dah ajar kepada murid-murid sedikit sebanyak dapat anda semua gunakan di dalam kehidupan seharian, insya-Allah. Cikgu Afia sekali lagi terima kasih. Sama-sama. Terima kasih Akmal. Sama-sama cikgu. Saya harap Akmal gembira di sekolah hari ini. Yes. Jadi kepada murid-murid semua, kita akan jumpa lagi. Saya Abang Akmal, ini dia cikgu Afia. Ingat sentiasa jaga diri. Assalamualaikum. Bye. Jumpa lagi.